Selamat pagi dan salam sejahtera kepada Madam Crescilla dan rekan-rekan sekalian. Pembincangan kami pada hari ini ialah tentang strategi komunikasi yang positif kepada kanak-kanak. Oke, pengenalannya ialah komunikasi kanak-kanak adalah ucapan pertama oleh anak-anak dan ia juga merupakan detik gembira yang dinanti-nantikan oleh ibu bapa. Hal ini karena ibu bapa tidak sabar untuk mendengar anak mereka bercakap dengan lancar dan bersembang bersama-sama mereka. Sememangnya, belajar bercakap merupakan perkembangan bahasa yang penting dan sangat menggembirakan. Oleh itu, dengan inilah akan membuat kita tahu bahwa perkembangan bahasa itu melibatkan bila dan bagaimana kanak-kanak belajar bercakap dan memahami apa yang mereka dengarkan. Oleh itu, kita juga sadar betapa pentingnya perkembangan bahasa untuk anak-anak berkomunikasi, meminta keperluan harian, dan berkongsi pengalaman. Hal ini penting bagi perkembangan bahasa, merupakan asas penting dalam kemahiran membaca dan menulis. Selain itu, kanak-kanak yang mempunyai kemahiran bahasa yang baik lebih mudah mempelajari kemahiran membaca dan menulis. Malangnya, yang sebaliknya juga adalah benar. Kajian menunjukkan kanak-kanak yang mempunyai kemahiran bahasa yang lemah atau kecelaruan pertuturan dan bahasa karena kanak-kanak ini sukar untuk mempelajari teknik-teknik untuk membaca dan menulis. Ini karena mereka tidak mempunyai asas atau kemahiran literasi awal yang terdiri daripada kemahiran bahasa. Oleh yang demikian, sebagai ibu bapa, peranan untuk menjadi teladan yang baik serta memupuk kemahiran bahasa agar kanak-kanak membesar dengan kemahiran menulis yang cemerlang. Hai, assalamualaikum guys. Saya akan membentangkan tentang berbual secara positif dengan anak ataupun kanak-kanak. Rahasia hubungan yang positif antara ibu bapa dengan anak berpaksikan dengan komunikasi. Cara Anda berkomunikasi boleh menentukan kualiti anak Anda dengan Anda. Jika dilakukan dengan betul, ia boleh membawa kepada hubungan yang positif dan memuaskan. Walau bagaimanapun, komunikasi yang kurang baik boleh menjejaskan hubungan Anda dengannya, karena ia boleh membuatkan diri dia berasa kecil hati, tidak penting, tidak berkemampuan, dan menyebabkan dia berasa serba kekurangan dan menjejaskan prestasi di masa depan kanak-kanak tersebut. Satu konsep yang penting harus Anda ingat adalah bercakap dengan anak Anda, bukan bercakap padanya. Apabila Anda dia akan menjadi penyumbang yang sangat sedikit kepada perbualan itu. Seperti orang dewasa, kanak-kanak harus diperakui dan diperkasa. Apabila dapat menyumbang kepada sesuatu perbualan, ia akan rasa berguna, diperkasa, dan dibenarkan untuk membuat pilihan. Terima kasih. Seterusnya ialah strategi menjadi pasangan yang interaktif kepada kanak-kanak, yaitu respon dan mengambil giliran. Interaksi antara kanak-kanak dan orang dewasa dengan menjadi pasangan interaktif ini membolehkan mereka meningkatkan perbendaharaan kata dan belajar mengambil giliran dalam berkomunikasi. Kita sebagai dewasa tidak terus mengambil ahli untuk bercakap dan memberitahu semua informasi, tetapi menjadi pasangan interaksi sama rata dalam komunikasi dan mengambil giliran. Strategi yang digunakan bagi meningkatkan
perkembangan sosial kanak-kanak adalah dengan menggunakan kaidah ataupun cara yaitu parallel talk. Parallel talk ini juga dikenali sebagai perbincangan selari di antara orang dewasa dan kanak-kanak tersebut. Parallel talk ini juga adalah perbuatan yang dilakukan oleh orang dewasa tersebut untuk menceritakan, menerangkan terhadap apa yang dia lakukan bersama dengan kanak-kanak tersebut. Oke, sebagai contoh, seorang ibu menerangkan bagaimana cara untuk memasukkan pakaian tersebut pada diri anaknya itu pada masa itu. Dan hal ini juga tidak asing bagi setiap masyarakat karena hal ini atau perkara ini, cara ini yaitu parallel talk ini sudah digunakan dari dahulu kala. Dan ia juga terbukti bahwa hal ini dapat memperkembangkan sosial kanak-kanak secara positif. Oke, kesimpulannya, anak-anak yang berusia 2 tahun berada pada tahap sederhana dalam penguasaan bahasa dan komunikasi. Namun itu, aspek penglibatan dalam perbualan perlu dibenarkan lebih perhatian kepada kemahiran berinteraksi yang merupakan asas kepada kemahiran literasi yang selanjutnya. Oleh itu, para golong bahasa dan komunikasi perlu memperbagaikan strategi pengajaran dan pembelajaran bagi memastikan anak-anak untuk menguasai kemahiran bahasa dan komunikasi. Ini karena bahasa dan komunikasi merupakan kepada pencapaian akademik dan sosial anak-anak pada masa akan datang. Selain itu, persekitaran pembelajaran di rumah maupun di sekolah yang disediakan menjadi pembinaan yang lebih baik kepada anak-anak dalam memahami persekitaran mereka. Oleh itu, kanak-kanak dianugerahkan dengan sifat ingin tahu dan cara yang terbaik mereka memahami persekitaran adalah melalui interaksi dan berkomunikasi bersama dengan ibu bapa ataupun kanak-kanak yang lain. Oke, itu saja dari grup kami. Sekian dan terima kasih.